Ya, sementara itu, satu kluster baru COVID-19 telah dikenal pasti sebagai rumah penjagaan warga emas di Kuala Selangor. Satu lagi kes disahkan hari ini menjadikan tiga individu sudah dijangkiti. Menurut Dato' Dr. Nur Hisham, sebelum ini dua kes telah didapati positif pada 17 Mei lalu di pusat penjagaan tersebut sebelum kes ketiga dikenal pasti. Setelah hampir sebulan kemudian, kes ketiga ini pula didapati positif COVID-19 daripada saringan Severe Acute Respiratory Illness iaitu SARI apabila dimasukkan ke Ward Hospital Tanjung Karang pada 13 Jun 2020. Ini merupakan saringan kali kedua bagi beliau iaitu negatif pada saringan pertama semasa saringan pusat jagaan penjagaan warga emas. Tambah beliau, seramai 12 kaki tangan dan 26 penghuni tersebut telah menjalani saringan COVID-19. Kesemua kaki tangan dan 24 penghuni didapati negatif.